Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam. Program Sembang-Sembang Persatuan Siswazah Wanita Malaysia ini dengan temanya menyusuri ilmu akan diteruskan lagi. Kali ini tuan-tuan dan puan-puan akan diperkenalkan kepada seorang figura yang sangat terkenal pada satu ketika dulu di sebuah organisasi yang bernama Felda. Ketika itu Felda dan juga Datin Nursiah ini sinonim. Sebut aja Felda, orang tergambar wajah Datin Nursiah Sulaiman. Last sekali dia berkhidmat di sana ialah sebagai Timbalan Pengarah besar. Satu-satunya jawatan yang tertinggi yang dipegang oleh seorang wanita. Okey, izinkan saya memperkenalkan Datin Nursiah dari segi latar belakang pendidikan. Sebenarnya Datin ni pun kawan baik saya juga. Dia dengan saya sama-sama belajar di sekolah menengah, masa tu dipanggil konvent, Asunta Konvent, Petaling Jaya. Okey. Dan dia melanjutkan pelajarannya sama juga dengan saya di Universiti Melaya dan dia punya highest qualification Bachelor of Economics pada tahun dari Universiti Melaya, majoring in Applied Economics pada tahun 1970. Selain daripada berkhidmat bertahun-tahun, selama 33 tahun berkhidmat di Felda, Datin juga adalah seorang yang sangat berminat dalam bidang keusahawanan. Sekarang dia telah bersara. Tapi bersara bukan bermakna dia tak ada buat kerja ataupun relax saja dekat rumah. Tidur baring pergi kelas agama. Bukan. Nanti dengarkan temu bual saya dengan Datin. Dan Datin ni bolehlah kita jadikan salah seorang ikon untuk warga emas. Kerana beliau merupakan seorang pesara kerajaan yang sangat-sangat aktif. Ya, mengadakan berbagai-bagai aktiviti dan sebagainya. Okey, saya akan mula menerangkan sebelum itu beliau juga telah berkhidmat di dalam beberapa syarikat di bawah Felda, termasuklah Felda Colonel Sendirian Berhad selama 6 tahun sebagai Board of Director, pengarah, lembaga pengarah. Felda Sutrajaya Shipping Sendirian Berhad selama 4 tahun. Felda Prodata Services Sendirian Berhad 10 tahun. Dan Felda Disaji 1 tahun. Sekarang Datin Nursiah mempunyai satu syarikat yang dinamakan Nur Azli Enterprise. Dia menjadi pengarah urusannya. Dan jenis-jenis perniagaan yang diuruskan oleh syarikat ini termasuklah program-program motivasi, event management untuk team building dan berbagai-bagai yang serupa dengannya. Syarikat ini telah ditubuhkan pada tahun 2008 yang lalu. Selain pada itu, Datin juga sangat-sangat banyak terlibat dengan berbagai-bagai NGO. Di antaranya ialah Persatuan Siswazah Wanita Malaysia. Dia pernah berkhidmat sebagai setiausaha rasanya. Sebagai bendahari, kalau tak silap. Dan juga juru audit. Okey. Sekarang saya nak bertanya kepada Datin Nursiah beberapa soalan yang boleh dijadikan ilmu pengetahuan kepada pendengar-pendengar, khususnya generasi muda. Soalan saya yang pertama, Datin, ialah pengalaman Datin selama 33 tahun berkhidmat di Felda telah membantu Datin dalam mewujudkan network, satu jaringan dengan peneroka-peneroka wanita dan sekaligus dapat membantu mereka untuk terlibat dalam micro enterprise. Boleh tak Datin ceritakan sikit cara membina network ini? Silakan. Sebenarnya semasa saya berkhidmat dengan Felda, saya telah menubuhkan satu persatuan, dipanggil Persatuan Suri Felda.
Tan Suri Felda ni adalah keahlian dia terdiri daripada kaki tangan wanita, isteri kaki tangan dan termasuk penerokawati Felda. That was how I started the networking with the women in Felda. Yeah. Okay. So Felda has got abundance of treasures among the women. Serba kebolehan, serba kepandaian, dan hanya orang yang berapat dengan mereka akan tahu bahawa mereka adalah lubuk emas dalam rancangan Felda. Dan saya telah, pada mula lagi saya dah melibatkan diri saya dalam Felda, oleh kerana pada masa tu kita ada satu sistem yang dipanggil SIUF, SIUF, ya, skim usahawan Felda, skim insentif SIUF, skim insentif usahawan Felda. That was saya rasa is a real orang kata skim that link the penerokawati dengan koperasi pemodalan Felda. Because at that time, so untuk menggalakkan mereka melabur dalam koperasi pemodalan Felda, kita kata dia boleh minta pinjaman disandarkan dengan saham. Jadi berlumba-lumba mereka kan, kalau diorang ada 10,000, okey, dia boleh dapat 10,000 loan daripada Felda. Dan kita oleh kerana wanita-wanita di Felda ni diorganiskan sebawah GPW. Dan GPW ni dia adalah ahli koperasi pemodalan Felda at that time. Gabungan penerokawati. Penerokawati Felda, GPW. Dan berapa ramai tu Datin? Berapa ramai dia orang masa tu? Dia tiap-tiap rancangan, kita ada 220 rancangan. Wow. Tiap rancangan ada persatuan GPW. Dan cantiknya mereka ni sangat-sangat industrious. Dan mereka digalakkan menyimpan duit dengan koperasi pemodalan. Daripada simpanan dengan koperasi pemodalan tu mereka boleh ambil pinjaman. Jadi masa tu saya adalah pengurusi tabung SIUF lah. Itu saya nampak di mana mereka gunakan pinjaman ni. Satu idea yang sangat bagus. Ya, sangat-sangat hebat lah. Masa ketika itu pun Felda pun masa tu sangat hebat kan. Okey. Apakah jenis-jenis, soalan saya yang kedua, apakah jenis-jenis perniagaan yang lazimnya diceburi oleh wanita-wanita ketika itu, dan juga mungkin pengalaman Datin sendiri? Cantiknya Felda membuat sistem sawari. Satu wilayah, satu industri. Dan dia ambil contoh daripada Thailand. Queen Serikit kan, dia ada sistem where certain province only produce certain product. Jadi tak ada ni. Jadi cantiknya di Felda ni saya boleh ingat lagi. Kalau Terengganu tu craft tangan dia adalah mengkuang, bakul kan. Macam Johor hingga ke hari ini makanan. Dan saya sendiri pergi ke sana. Dia ada pusat usahawan di Air Tawar. Itu untuk makanan. Lepas tu wilayah Muazzam Shah yang perdana kita punya PM sekarang kan, daripada situ. Dia rotan. Jadi saya boleh macam utara dia buat sulam, dan dia bawa pakar daripada Indonesia untuk mengajar mereka menyulam kan. Jadi macam Pahang, kalau kita nak makanan macam dia panggil apa, sambal hitam semua tu di Pahang. Jadi saya tahu at the back of my hand where are the products, and it's a real source of apalah. Ya, tidaklah terhad kepada keropok krepek sahaja. Tak ada. Okey, saya difahamkan juga ketika itu, tak tahulah sampai ke hari ini mungkin ya, ada di antara mereka telah pun mengantar produk mereka ke luar negara ataupun ke
di peringkat kebangsaan, di peringkat negara, dan telah masuk ke supermarket yang besar-besar. Boleh cerita sikit tak? Yang cantiknya masa itu Felda berusaha untuk membuat branding. Semua produk yang Felda peneroka ni kalau dia pass the standard, dia dapat Felda Best. Jadi branding dia Felda Best. Itu dulu ya, jangan cerita hal sekarang kan. Felda Best ni kita dah hantar sampai ke negeri Arab. Wow. Dan kita ada satu orang kata exhibition produk-produk kita di Abu Dhabi, di Dubai, ya. Dan lepas tu kita juga kita hantar barang ke Jepun at that time lah. Sampai tak dapat mereka lah, macam kerepek, keropok, dia memang apalah. Dan sekarang ni Sawari masih hidup, ya. Walaupun dia tercungap-cungap beberapa tahun dulu, tapi it has come back. Saya follow diorang. Ada beberapa tahun dulu dia memang tak dapat support dari Felda dan mereka terkapai-kapai. Tak boleh nak gunakan Felda Best, tak boleh kan ni. Tapi somehow selepas Felda recover kan, Sawari is back. Sawari is back dan saya juga ambil barang dari Sawari. Jadi kalau saya nak katalah barang macam otak-otak, macam pepes ayam, saya boleh ambil dari Johor. Macam kerepek bawang, saya boleh ambil dari rancangan Felda. Dan saya juga mengambil keropok leko dari jengka 13. Jadi saya tahu di mana keistimewaannya produk. Dan sekarang ni Felda dah masuk bawah Shopee ya. Sawari sekarang ni dah bawah Shopee ya. Macam mana cara Datin membantu mereka selain daripada mencarikan pasaran? Apa lagi yang Datin selalu bantu diorang ni? Dari segi maybe produk what you call it standard produk itu dan sebagainya. Macam mana caranya? Actually few years selepas saya bersara, saya bergiat dengan kumpulan usahawan. Dan kalau kita nak jadi usahawan, kita kena ada platform. Dan platform saya, kalau orang dengar Perniagawati lah, apa semua, tapi saya gunakan WENA, Women Entrepreneur Network Association, because dia orang muda-muda. Macam Perniagawati orang dah berjaya, macam WENA ni dia masih muda dan saya melibatkan diri saya dengan WENA, dan melalui WENA saya dapat kerjasama dengan MDEC. Dan MDEC offer kepada saya untuk mengadakan online business ke 3 kawasan. Saya masih ingat lagi. Dia kata janji saya kena cari 30 peserta yang terdiri daripada remaja dan juga dewasa. Dan saya telah adakan di Tenggara, Kompleks Tenggara, dan situ baru saya tahu apa-apa yang produk ada di Tenggara tu, saya tahu makanan yang di Johor kan. Lepas tu saya juga mengadakan di Negeri Sembilan di Sungai Kelama. Lepas tu saya adakan di jengka 25 dan tiap-tiap tempat tu saya kena cari 30 peserta dan mereka diajar untuk how to do online. Ya. Bagi free. Sekarang ni dah memang diorang dah gunakan sekarang ni. Yang ini yang penting ni. Sekarang ni pendengar-pendengar kita Datin, mungkin ada di antaranya orang-orang muda yang baru berjinak-jinak nak berniaga online. Takkanlah kita nak berniaga tu Datin, keropok, kerepek, lepas tu tudung. Sekarang ni asyik-asyik tudung ataupun telekung. Cuba Datin bagi sikit perniagaan online ni, apakah macam mana kita nak menggalakkan ataupun memberi tahu kepada generasi muda bahawa kalau nak berjaya dalam online business ni mesti ada ciri-ciri begini-begini. Cuba Datin bagi nasihat sikit. Itulah, sekarang ni adalah masanya kita belajar how to go online. Sebab banyak sangat peluang diberi oleh MDEC. Saya sendiri mengikuti MDEC kan.
Dan kita kena tengok platform yang mana kita nak tu, dan kita ada kita setiap kali nak pakai tudung, nak buat telekung apa kan, kita tengok produk apa yang boleh bergerak lah. For example, kerepek ubi, the best kerepek ubi is from Kuala Pilah pada rancangan Raja Alias. Dan orang muda ni, nama dia Faiz, dia sekarang ni dah, orang kata dah betul, dah berjaya dah. Dia kan ikut kelas yang saya buat online tu lah. Lepas tu di jengka kepok leko. Dan saya masa sebelum MCO, saya supply 100 kilo sebulan kepada kepada restoran, dan dia datang dari jengka 13. Okey. Dan masa tu saya bertemu dengan isteri pengusaha tu sebab dia buat sos kopok leko yang the best sos kopok leko. Okey, walaupun dia kata kopok leko that is not from Terengganu, it's from jengka 13. Okey. Lepas tu banyak lagi lah yang boleh kita ni. Tapi apakah kualiti yang perlu ada kepada seseorang untuk berjaya dalam bidang perniagaan online? Pertamanya mereka mesti buat apa yang mereka suka. Dia tak boleh tiru, tak boleh tiru orang. Dia tak boleh tiru orang tu buat tudung, saya nak buat tudung, tak. Yang ni saya belajar dari Indonesia dan Filipina. Semasa saya dalam NCWO, saya selalu pergi ikut seminar overseas kan. And then they told me, do what you are best at. Orang perempuan, saya mau on orang perempuan banyak kebolehan. If you like to cook, you improve your cooking until you can produce kan. If you like gardening for instance, you learn all about gardening so that you can have an income from gardening. I see. So orang perempuan kalau you suka menjahit, you tak boleh cakap nak menjahit telekun je. Cari benda lain yang you boleh tu. Jadi buat, first you must look at your strength. You mesti ada kekuatan apa yang you tu, yang apa yang you suka, dan you improve on it. And then kedua, you kena tahu market. Apa maksud kena tahu market? You kena tahu macam you nak jual jenis makanan kan. Dia punya market tu, yang ni you boleh tengok kat Google. Market macam mana, kat mana. So you kena always go online. You boleh tahu kat mana, macam kopok leko is sekarang ni orang tengah buat macam-macam jenis kopok leko kan. You guys look at the market. Okay. Dalam perniagaan ini biasanya kalau kita tengoklah, orang suka buat benda yang orang lain dah buat, tetapi dia kena ada value added. Cuba Datin komen sikit on that. Because kalau dia orang nak venture, katalah Datin kata tadi, salah satu caranya ialah kita punya passion, apa yang kita suka, kita buat yang itu. Tapi produk kita tu kenalah lain daripada produk yang dah ada dalam pasaran. Macam mana cara kita nak cari kelainan itu? For example, sekarang ni saya tengah didik 3-4 orang ya untuk mengeluarkan makanan. Sebab dalam MCO ni makanan has got a big yes. Sebab orang tak keluar, orang nakkan benda yang sedap, benda yang mereka rasa dulu makan kat restoran, sekarang makan dekat rumah kan. Jadi saya ada 3-4 orang yang terkesan oleh kerana COVID. Saya berbincang dengan diorang. The product must be good. Ya. Jangan ambil sambil lewa je kan. Orang nak buat nasi biryani, kita pun buat nasi biryani. Tapi kita kena buat the best nasi biryani. And then senang. Yang lepas tu kita dulu orang sibuk dengan harimau menangis kan. Jadi kita kata kita cari apa yang kelebihannya harimau menangis tu kan, dan kita buat research. Jadi orang yang buat research tu satunya harga dia taklah sampai yang harimau menangis di pasaran kan. Harganya yang boleh, orang kata boleh afford lah, orang nak beli untuk rumah. Jadi saya
bimbing diorang. Dan macam ada seorang tu dia memang macam dah give up dah sebab hilang pekerjaan. Sebagai example dia hilang pekerjaan. Sebelum ni dia ikut travel macam saya lah. Saya ikut travel, tapi travel is not my bread and butter. Tapi yang kawan saya ni orang muda lagi, travel husband and wife is their bread and butter. So bila travel tutup, they got nothing. Yeah. Okay. So they start doing, the wife is a good cook because they all stayed 20 years in US. Okay. So they are a survivor. Jadi wife dia memang pandai masak. So they start 1, 2, now dia dah ada 5-6 produk and dia dah mula supply ke market. Okey, tadi Datin kata kena buat research kan? Bagaimana seseorang yang nak upgrade lah dia punya produk dia tu untuk bertanding dan menang. Kalau misalkan tadi harimau menangis tu, harimau dia menangis tapi mungkin tersenyum or something like that lah. Maknanya kan ilmu tu daripada mana dia boleh dapat selain daripada pergi kursus dan sebagainya? Saya banyak sebelum ni saya nak beritahu, saya juga support Amanah Ikhtiar Malaysia ya. Okey. Support tu apa maknanya? Advisor. Saya provide saya punya leadership. Actually cerita Amanah Ikhtiar Malaysia ni cerita dia pada NCWO. Ya. Sebab NCWO dapat 500,000 dia panggil teman satu azam. Okey. Dan satu orang dapat 5,000. Tapi NCWO buat cara lain, kita tak bagi outright cash, kita bagi diorang alat. Lepas tu mereka dah okey dapat ni, tapi it comes to a point dia kata nak berniaga, duit tak ada. Kan? Duit tak ada. Nak pergi kat bank tak ada duit, tak ada apa. So, saya cari dekat mana-mana microkredit dan saya dapati Amanah Ikhtiar is the best. So, saya started my leadership there. And sekarang ni 4-5 orang daripada Amanah Ikhtiar, diorang dah produce product and they are already going online. And then sekarang ni Amanah Ikhtiar juga bagi diorang trainer melalui InScan who will really pimpin tangan diorang untuk naikkan lagi produk dia. Maknanya di sini Datin, seseorang yang nak masuk mencemplungkan diri dalam bidang perniagaan ni kena rajin mencari ilmu. Yes. Dan kena kreatif. Yes. Dan kena selalu pergi online, tengok dekat Google. Yes. Alright? So satu lagi, never give up. Never give up. Never give up. Keep on trying. Kalau kita pergi kat Google, kata tudung. Kita akan tengok berapa orang yang buat tudung. Sampai kita nak buat tudung lagi tak? Itulah tu. That one you can get from Google. Okey. Satu lagi yang saya selalu tanya kepada usahawan-usahawan lah yang terlibat dalam the traditional product. Saya kata, kenapa tak ada usahawan menjadi atau mencemplungkan diri dalam bidang services, perkhidmatan. Umpamanya, become a shopper, become a personal buyer, become a companion. So kita tak usah sebut perkataan social escort ya, makcik escort, something like that. Kenapa Datin? Dropship boleh? Dropship you tak payah modal. Jadi kan Datin, cuba Datin bagi sikit macam mana, bukanlah nasihat, pandangan ya, melibatkan orang-orang muda yang sekarang mungkin dia baru lepas graduate, kerja tak ada. That's number one. Nombor dua, orang yang dah bekerja tapi kena diberhentikan. Kenapa dia orang ni dah ada pengalaman? Kenapa dia orang macam reluctant sangat nak masuk dalam bidang perkhidmatan? Pandangan Datin. Saya rasa kebanyakan mereka ni they have lost self confidence sebab keadaan sekarang ni kan. Jadi kita patutnya dalam masa COVID ni, this is the time kita look back at our capability. What we are good at. Kalau kita good at even kata jaga macam sekarang makcik ada makcik travel tu kan. That is already a business. Makcik escort. It started from makcik travel.
Makcik travel, the girl, I interview her. She's a young girl. And then mother dia is a doctor in UKM, and the mother give her the support. So instead of just bawa orang, so now dia juga jadi companion, macam nak pergi ke hospital, hospital dan sebagainya. Dan ada yang buat sendiri tau. Saya tahu dekat kawasan perumahan saya ni, she's a master student. Dia offer kat makcik-makcik kat dekat rumah tu, kalau makcik nak pergi ni, saya ni. So dia like Lala move lah, tapi she's on her own. Tapi dia ambil insurans, dia ambil apa, and she use our own network. Jadi diorang confident lah. Nama dia pun adalah kan, bila siapa nak. That is a good business. Yes. Sebab dalam masa pandemik ni, kebanyakan daripada warga emas lah, yang dulu tu ligat kat luar, pergi sana pergi sini, sekarang ni kita terhad sikit. So kita sangat-sangat memerlukan perkhidmatan ini. Kita boleh panggil companion, kita boleh panggil personal shopper pun boleh kan. Personal shopper ni saya difahamkan kadang-kadang tu kalau dia orang ni berani, dia boleh pergi sampai luar negara untuk membelikan barang-barang. Yang itu untuk orang kaya-kaya lah. Tapi untuk orang-orang yang middle income ni atau lower income group ni, mungkin yang macam ala-ala Lala Move, ala-ala Grab semua tu boleh diceburi oleh orang-orang muda yang ada kereta, yang dah pernah bekerja dan tahu selok-belok mana nak pergi beli barang dan sebagainya, ataupun nak bawa warga emas tu pergi hospital, pergi bank dan sebagainya. Kan Datin? Ada. Okey, so masa kita ni sangat apa ni, terhad saya nak tanya satu lagi tadi. Tadi Datin sebut pasal Datin ni pun dulu pernah, macam saya juga, terlibat dengan persatuan yang dipanggil National Council of Women's Organisation, NCWO. Dia itu merupakan dia punya affiliate ada dalam, mungkin dah sampai sekarang ni dah dekat 200 dah kot. Memang ada 200 pun. Saya setiausaha 14 tahun. 14 tahun, dan saya pun pernah menjadi naib yang dipertua pada satu ketika dulu. Naib yang dipertua 3 tahun. Okey. Jadi kan jadi saya nak tanya sikitlah Datin. Datin ni selain daripada, how do we call you? Are you usahawan, trainer, mentor? I am a social enterprise. Social enterprise. Boleh terangkan sikit apa maknanya? Social enterprise ni, you do something, you provide a service, so that tujuan dia bukan nak buat income, but to have orang kata effect of tolong orang, and then they will come back to you. Okay, that is what I'm doing now lah. Do you charge a fee? I don't charge a fee. I don't charge a fee. Saham akhirat lah tu, saham akhirat. Okay. For example, the one that I'm doing now, I call it tabung infak. And it's getting very popular now. Saya dapat barang dari Felda. Okay, dari Felda dan dari FGB. And then I just do a little markup. Okay, so they can either come and buy the product from me, or they can also sell. That is their own apalah. And then whatever proceed will go into the tabung infak. Okay. So ada orang kata ada margin apa semua, saya memang tak ambil. And then this will be plough back. Macam sekarang ni saya tengah buat food bank kan. Tengah buat food bank. Bila orang datang cerita ni food bank. Jadi tu yang inilah. Dan kita juga ada a few yang macam perlu pampers. Kita cari duit untuk memberi pampers kepada inilah. That's what I'm doing. Walaupun it's under Persatuan Sahabat Universal Malaysia, tapi kita tak pakai duit persatuan. Okay.
Saya rasa tak puas hatilah kalau tak bertanya perkara yang sangat unik yang Datin sedang ceburi sebelum pandemik dulu kan. Datin ni memang terkenal lah mengenai makanan dan sebagainya daripada kawasan-kawasan yang Felda macam tu tadi kan. Orang-orang pengalaman, produk-produk Datin pun yang Datin terlibat ni memang sedap-sedap belaka. Saya salah seorang daripada buyernya. Okey, tapi saya nak tanya Datin, dan kaitkan juga dengan hobi ya. Kepada orang-orang muda yang mendengar, mesti ada hobi. Okey, Datin ada satu projek yang unik, From Garden to Table. Boleh cerita sikit tak? Tak pernah lagi orang buat ni. Actually, From Garden to Table, saya nak bantu seorang anak muda. They are very good at gardening. And at that time, they were only about in the 20s. So I met these two people, one Chinese, one Malay. I met them and I asked them, you are so good at your knowledge about planting, about what to cook, so good. I said, why don't you team up with me? I will find the participant, you provide the knowledge, okay? So he goes around my garden, and then he tried to use whatever in my garden for the food that we prepare. So it is from garden to table. For example, kita buat nasi ulam. So kita tak pernah fikir pun some of the things around our house can be used for nasi ulam. Okay. It was about 40 ulam kan. And then kadang kita buat nasi lamuni. We never know that lamuni is a good, kita rasa orang salin je makan kan, but actually good for all of us. And then lepas tu untuk drink, they will go around my house and then okay, this one boleh jadi drink, this one. And I didn't know, like for example serai Aceh. Serai Aceh is very good for antioxidant. And I find it was so much around my house, and I didn't know that it can be used. And then the other one is Cuban oregano. You can boil it with some sweetener kan, and then you can drink, and then that one is for the chest. So every time, and I'm still helping these two young boys. Jadi diorang muda kan, and then they are very good at dia punya tu, bukan they were ex-chef, they are graduates. But they are ex-chef at restaurant and they make use. Before that, dia tak terfikir pun nak pakai. Tapi because when I do the From Garden to Table, jadi always people are looking forward. What is the next? What is the next? What is the next? Yeah. And for those yang nak menyertai program Datin tu, dia orang bayar fee sikit lah. Dia bayar fees. But what I do is that I do it this way. This my apa kan? Saya kenakan RM50. Okey. Dari RM50 tu saya bagi kupon RM40. Dan saya ambil RM10 saja untuk penyediaan makanan. So yang RM40 kupon ni is to buy balik barang budak-budak tu. Sebab selalu when you do event, diorang datang join your event, but then when these boys are selling their plants, tak minat lah, tak apalah kan. So I created, this is my idea lah, I created only $50, and then $40 tu is to buy, they use the coupon lah, to buy the plants, and sometimes they spend more than 40. Okay. Mengapa saya bangkitkan ini Datin? Sebab saya difahamkan ketika ini dalam pandemik ni banyak orang yang duduk kat rumah yang ada tanah lah, bukan yang orang duduk dekat apartment semua tu. Orang yang ada tanah ni dah mula jinak-jinak nak buat garden. Yes. Right. So ini salah satu. Mungkin kalau ada sesiapa yang pendengar-pendengar yang berminat, bolehlah nanti saya minta Datin punya phone number ke apa, kita letak dekat kita punya video ni, nanti boleh contact Datin. Sebab From Garden to Table ni adalah satu aktiviti yang sangat bukan saja menyeronokkan, educational,
tetapi juga boleh membantu. Very therapeutic. Yes. Bukan saja kepada orang yang mengendalikannya tu, the two young men, bukan saja kepada Datin, tetapi kepada peserta-peserta yang mengikuti program itu. Dia dapat ilmu, right? Dia ada networking dan sebagainya. Dan kalau misal kata dia orang ada garden, dia orang pun boleh terlibat. Kalau dia tak ada garden pun, for example baru ni, Aida Rahim kan, actress. Dia boring kat rumah. So dia tanya saya how to start a balcony garden. Okay. Sebab duduk apartment kan. So I guide her lah. Sebab she wanted to do hydroponic. Saya kata I bagi the pros and cons of hydroponic. If you have the time, you have the patience, you go hydroponic. But sometimes, I mean, there's pros and cons lah. So she's so happy that nampak pokok coming up and all that. Then you don't need much capital. And therapeutic. And that's very important. The best time is lepas sembahyang doha. You go to your garden. And then you can see your garden tukar dia punya tu kan dah naik dah mula tumbuh dah mula. That is I do that every day. Okay. Datin, kita dah sampai ke penghujung program dan untuk kali terakhir ini saya ingin memberi peluang kepada Datin Nursiah untuk menyampaikan apa saja kata-kata inspirasi ke, nasihat ke kepada penonton dan juga pendengar-pendengar yang mengikuti program ini, insya-Allah. Silakan. Okay, terima kasih. Saya sekarang ni saya umur 75 tahun, okey. 75. Macam orang 25 je nampak. Kita dalam risk group, okey. Tapi saya nak beritahu kita kita take care of ourselves untuk ni, tapi kita jangan terlalu phobia about what is happening. But because what we can do is for example gardening is a simple activity. Do your gardening and then try to help people. Because bila you tolong orang quietly, not do in a big way, and you find that when they WhatsApp to you and all that, you feel good. So that is under ni COVID ni, there's so much of assistance you can give. You just go and look out. There's so many, So get the right group, and then satu lagi saya minta jangan orang yang negatif. Orang yang negatif akan menakutkan kita. You cannot do this, you cannot do that, you don't do that. Sampai kita terkongkong sangat. So don't get yourself involved with people who are negative. Mix with people who are positive. And then everything is kerana Allah. Whatever it is, you doa kepada Allah. Allah yang beri, Allah akan mengambil balik. So that's the best. Inilah. And I feel happy about what I'm doing now. And then no matter who I help, how many people I help, I never compare myself with anybody. I do it at my own pace, okay? That is what I call passion. Yes. Right? Okay. Terima kasih banyak-banyak Datin Nursiah Sulaiman kerana berkongsi pengalaman yang amat berharga itu. Sebab Datin pun sebut tadi, sekarang ni dalam masa musim pandemik ini, kita mempunyai peluang dan ruang untuk melihat ke dalam diri kita. Mungkin kita ada bakat, mungkin kita ada kepandaian yang selama ini kita tak tahu yang kita ada. Dan tapi the bottom line is nak buat apa pun mesti ada passion dan mesti ada zest for knowledge. Mesti mendapat dan mencari ilmu itu. Dan sekarang ni it's on your tips of your fingers, because everything is, kita ada Profesor Google. Right? Selain pada Profesor Google, kita ada orang-orang macam Datin Nursiah ni lah yang boleh do you have your Facebook ataupun Instagram? Facebook tapi tak aktif sangat lah. Cuma saya nak beritahu kalau siapa ada produk, dan mahu saya promote produk,
have to come and contact me first lah. Okay. Supaya saya akan assess produk tu. And then kalau produk tu okay, ada market, jadi saya akan ni lah. And my latest one is seafood carbonara. Popia seafood carbonara, popia chicken carbonara, lepas tu popia otak-otak, popia sayur. And kawan ni dia terkesan oleh kerana kantin dia kat Daya Bumi tak ada customer. Okay. So she contact me. I assess dunia produk and I also advise her on the price. Tak boleh terlalu mahal, tak boleh, tapi mesti sedap dan memang sedap. Okay. Alright. So itulah. Okey, terima kasih banyak-banyak bagi pihak Persatuan Siswaza Wanita Malaysia. Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Datin Nursiah kerana berkongsi ilmu, dan saya percaya ramai di antara yang mendengar program ini, yang menonton program ini nanti akan rasa sangat minat dalam bidang perniagaan dan sebagainya. Bolehlah kontak saya ataupun kontak Datin Nursiah untuk tindakan selanjutnya. Boleh. Right, terima kasih, dan saya sekali lagi ingin menyatakan bahawa program ini fokusnya ialah menyusuri ilmu, dan itu yang kita tekankan di dalam setiap program yang kita yang kita adakan. Ya, sekianlah saja tuan-tuan dan puan-puan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Datin Nursiah. Waalaikumsalam. Bye-bye. Bye.